sebagai keberadaan mengisi panggung. Terima kasih atas penjelasan itu. Nanti perbincangan pastinya kita tidak tahu apa yang berlaku dalam persidangan Dewan Rakyat, yang pastinya kami akan bawakan secara langsung sesi soal jawab 10 pagi hingga 11.30 minit. Yang pin dalam kerana, yang pin, ensure lah. Apa lagi kami dalam panas dah, kan? Apa dah bawa? Nen kunci pasti ambil nak buat cawu kunci besar. Menang ker kunci cawan pete. Ayam es kunci mana je? Anda kelihatan macam lah, mana lah sih yang tu sih, macam apa? Kalau tu kalau macam tu jalan lah, macam apa? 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 Jadi apa lagi? Ada kerana ni sama ni. Mereka repot je. Ramai negara mereka. Nampaknya klinik itu sokong sistem. Klinik itu sokong sistem. Klinik itu sokong sistem. Hari ini potong sistem. Kalau cari orang, nanti sokong sistem. मैं खुद ही नान के रिक्ति अंदर आया हूँ मेरा। हम ब्रेड में चाय जीते हैं, मैं वो नहीं समझता हूँ। तो यार मैं सिंगल में इतना मन ना होता, ना कि मैं भी सब नहीं सही, नहीं सही करता। मैं वेटिस कर रहा हूँ, नान के तीस रखता हूँ ना? तो मुझे कहना तीस कोसते हैं, आखिर इतने तीस कल तीस होते हैं। Kotor sahaja kerana, adik sepupu saya masih ada di kawasan tersebut. Kenapa malam itu? Eh, kau lelaki lepas kau dah mula pada waktu itu. Tidak, tidak. Macam mana masalahnya? Ada sekali. Nasi yang ni, nasi yang mana betul? Nasi yang ni. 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 Nasi yang ni.
நேரத்தை சப்தம் கூடாது. Gracias.